klien Cik Yat sampai, Cik Yat nak berkongsi lah tips. Tips macam mana kita nak pilih cat rumah kita. So kadang-kadang kita tak tahu kan, kita main pukul rata je semua. Cat luar, cat dalam pun kita cat luar. Lepas tu kita tak kisah pun, alah tak apalah. Lepas tu kita tengok tak sampai 3 bulan cat kita luntur. Jangan mesti suka hati je sebenarnya cat ni. Cat ni dia ada jenis dia. Dia ada cat untuk luar, dia ada cat untuk dalam. So cat untuk dalam tak sesuai sebenarnya untuk kita cat di belah luar. Sebab luar ni dia akan kena matahari, dia akan kena hujan. So that's why cat luar ni, kalau kita perasan dia punya tekstur dia akan lebih macam berkilat berbanding dengan cat belah dalam. Tu bezanya sebenarnya. Okey, hari ni Cik Yat nak share sebenarnya tips untuk nak pilih cat. So Cik Yat ada 5 tips. 5 tips macam mana kita nak pilih cat rumah kita. Okey, tips yang pertama adalah kita nak kena tahu sebenarnya kita nak colour apa rumah kita. Dan dia punya colour rumah kita tu sometimes kita tak boleh terlalu, contohnya dekat belah luar rumah kita. Okey, luar rumah kita tu kita tak boleh terlalu macam colour kita terlalu striking, ataupun colour rumah kita tu terlalu warna-warni. Kalau macam terlalu warna-warni, dia dah jadi macam taska pula kan. So dia ada cara sebenarnya untuk kita nak pilih colour untuk rumah kita. Okey, especially dekat belah luar lah. So kebanyakannya macam Cik Yat akan minta macam designer Cik Yat untuk buat pemilihan colour before kita serahkan kepada klien. So selalunya kita akan bagi 3 option lah. So hari ni Cik Yat nak share macam mana nak buat pemilihan colour tu. Okey, selalunya untuk bahagian luar kita paling pun sebenarnya yang cantik sebenarnya colour untuk rumah kita 3 colour. 3 colour saja untuk body luar rumah kita. Jangan terlalu banyak colour, dan colour dia kena match each other. Kita tak boleh colour tiba-tiba yang ni kuning, ini purple, ini hijau. Dia dah jadi macam colour berwarna-warni. Macam colour yang tulis good vibe only. Tu dah berwarna-warni. So kalau colour rumah kita macam sekarang punya design, kita more kepada pastel. Sebab kita nak nampak harmoni pada keadaan rumah kita, and especially kita nak dia blend dengan landscape rumah kita. So kita suggest kepada klien untuk pilih colour-colour pastel. Apa tu colour-colour pastel? Okey, colour-colour pastel ni kalau kita perasan colour dia colour-colour lembut. Colour-colour lembut, lepas tu tiba-tiba dia ada satu colour striking untuk dia nak naikkan design rumah tu. Okey, ni Cik Yat bagi contoh. Okey, contoh sebab Cik Yat punya projek banyak guna Jotun. So Cik Yat bagi contoh Jotun lah. Okey, macam Jotun dekat sini. Okey, kita kat sini pun kita tengok gambar. Kita tengok gambar Jotun ni. So Jotun dia memilih ada 3 colour. Okey, satu okey, Cik Yat buka besar-besar. Macam ni. Satu colour dia colour base warna cerah. Lepas tu dia pilih warna hitam. Dan satu lagi dia pilih warna yang macam coklat ni. So dia tak terlalu banyak colour. Sebab apa? Sebab dia nak blendkan dengan landscape kat sini. So kalau kita terlalu banyak colour, rumah kita takkan harmoni dengan kawasan sekeliling. Okey. So lagi salah satu pemilihan colour, contohnya macam ni. Contoh macam ni. So dia ada 3 colour. So colour-colour yang macam colour yang pekat ni, dia adalah colour-colour striking sebenarnya untuk nak naikkan design rumah tu, nak cantikkan lagi body rumah kita lah. So yang colour-colour cerah ni dia punya colour base dia keseluruhan dia. Ini colour kontra dengan dia, dan ini adalah colour highlight dia. So normally memang Cik Yat akan minta designer Cik Yat untuk buat pemilihan 3 colour. So kita orang selalulah kalau kata okey pemilihan colour, kita akan cakap dengan klien, kita akan ada bagi 3 option. 3
3 option color. So kita akan tunjukkan kepada klien. So klien akan buat pemilihan. Tu cara-caranya kalau kita nak pilih color. So kalau nak tahu color kita match ke tak match, okey. Kat sini dia ada range color sebenarnya. Contohnya dekat sini, dia ada range color dia. So macam mana kita nak tahu kumpulan-kumpulan color dia? Sebenarnya ini adalah deretan kumpulan color. Daripada sini sampai sini dia adalah deretan kumpulan color dia. Kalau contohnya kalau kita kata kita nak pilih base kita yang ni, color kedua kita contohnya kita nak ambil color yang ni, dan color pekat kita mungkin kita nak ambil yang color lebih pekat dengan ni. So dia okey. Sebab dia bersesuaian, sebab dia ikut dia punya base color. Sometimes orang dia nak lebih kontras. Contohnya macam rumah ni tadilah Cik Yat tunjuk. So kita kena tengok juga, okey, dia bersesuaian ke tak. Okey, contohnya lagi satu macam ni. Kita pergi ke arah bawah ni. So kita akan pergi ke arah bawah ni. Contohnya dia punya color base dia, kita ambil yang dekat belah atas ni. Lepas tu yang color kedua mungkin kita ambil color yang ni, dan color untuk highlight dia mungkin kita ambil color yang ni. Tu cara-caranya kita nak pilih antara row sini ataupun row sini. Itu adalah lebih terbaik sebenarnya untuk kita nak buat pemilihan color. Okey, ni contoh Jota Shield. Kenapa kita kena pakai kalau Nippon dia panggil Weatherbond. Kalau kata Jotun dia panggil Jota Shield. Tak kisahlah je nama apa pun, asalkan color untuk exterior kita kena guna yang tahan udara, tahan cuaca. Selalunya macam company-company macam Jotun ataupun Nippon, so dia ada dia punya range waktu dia, selalunya dia akan bagi warranty selama 5 tahun. So maknanya kita tahulah color kita tak akan pudar. InsyaAllah dalam masa 5 tahun color kita tak akan pudar. So color bila sampai 5 tahun kita kena cat balik lah. So tak adalah kalau kata kita cat sekali 20 tahun dia boleh bertahan. Tak ada benda yang long lasting. Okay, even though diri kita pun tak long lasting, kita akan mati juga. Macam tu juga dengan semua benda-benda, sebab dia ada dia punya jangka hayat. Semua benda ada jangka hayat. Tak semestinya kalau kata kita dah cat satu ni dia bertahan 20 tahun. Tak ada jaminan kata apa saja barang yang kita guna bertahan selama-lamanya. Sebab semua benda yang kita guna ada dia punya jangka hayat dia. Okey. Kalau dekat dalam pula, selalu macam macam Jotun ada 2 pilihan lah. Satu nama dia Easy Clean, satu nama dia Majestic. So kalau macam Majestic, color dia macam lebih macam kita nampak nampak silky, macam nampak sutera, macam lebih kurang macam tu lah. So kalau macam Easy Clean dia punya cat dia macam kita boleh mudah untuk, kalau kata ada kesan-kesan kotor kita nak bersihkan, dia mudah. So itu bezanya lah. So kalau macam Nippon macam Cik Yat selalu guna, Nippon pun dia ada 2 jenis juga. So dia ada satu yang macam matte, satu lagi yang macam lebih premier lah. So kalau dia punya harga tu akan berbeza lah daripada segi pemilihan kita tu. Okay, itu untuk yang belah dalam lah. So belah dalam kita selalunya kita akan ada macam feature lah juga kan. Contohnya macam dekat belakang ni. Okay, belakang ni contohnya base ni dekat sini. So dia punya feature dia yang ni. Tu kita highlightkan dalam satu tempat ada satu feature. Ni kita panggil feature. Cat feature. Mungkin sometimes kita ada bajet kan. So tapi kita nak ada feature, so kita pakaikan feature kita dan menggunakan cat saja. Ada orang pakai wainscoting untuk dia punya feature dia. Ada yang pakai wallpaper. Okay. Macam sometimes kalau kita in budget, pakai cat pun dah cukup cantik dah untuk nak cantikkan kita punya kawasan area kita tu. Cat bila ada lighting, dia memang dah cantik dah. Okey, itu adalah tips yang pertama. Tips yang dah termasuk tips yang kedua. Tips yang pertama tadi pemilihan color. Tips yang kedua jenis dia punya cat dia, sama ada cat dalam ataupun cat luar. So kita jangan main pukul rata je. Kat luar pun kita guna yang dekat kat dalam pun kita guna kat luar, yang kat dalam pun kita guna kat dalam. Bila kita guna yang dalam, cat dekat luar memang dia tahan lama. Sebab cat
cat dekat luar dia memang totally water based. Cat dekat dalam dia memang totally water based. So maknanya kalau kata dia kena matahari, dia kena hujan, dia akan cepat pudar. Berbanding dengan kalau kita memang guna, memang exactly memang dia khaskan untuk cat untuk luar. Okey, itu tips yang kedua. Okey, tips yang ketiga. Okey, tips yang ketiga, Cik dah cerita tadi dah. Okey, kita ada pelbagai brand. So itu atas terpulang kepada anda sebenarnya. Anda sama ada anda nak menggunakan apa brand yang anda nak guna. Contohnya macam projek-projek Cik Yat, kami kebanyakannya guna Jotun. Lepas tu ada juga kami akan guna Nippon. Lepas tu ada juga kami guna ICI Deluxe. Okey. So yang lain-lain tu kami jarang guna. So kalau kata anda nak ada pemilihan yang brand, terpulang kepada anda dan terpulang kepada bajet anda. Okey, dia sebab ada brand harga dia bersesuaian dengan bajet anda. Ada brand okey, kita kata kita nak lebih premium, dia ada brand yang lebih mahal lah, macam tu. Okey. Yang keempat, okey, tips yang keempat. Okey, tips yang keempat, okey. Sebelum kalau kata kita nak cat rumah ni sebenarnya, okey, dia ada tengoklah kalau rumah kita tu rumah yang baru, maknanya kita tak pernah cat langsung. Okey, kita tak pernah cat langsung kan rumah kita tu. Okey, apa yang kita perlu buat sebenarnya, kita kena ada sealer, cat sealer ataupun kita panggil cat premier. Selalunya orang panggil undercoat. Undercoat. So kita kena apply undercoat dulu. Kita tak boleh terus pakai yang finish coat. Yang maknanya kita pakai yang untuk yang color-color tu lah. Ada color, contohnya kita pilih color cream ke, ataupun kita beli color bronze ke. Tak kisah kita pilih color apa. Tapi yang permulaannya kita kena pakai sealer ataupun selalunya kita akan panggil undercoat. So bila kita sapu undercoat tu, kita sapu keseluruhan rumah. Tapi jangan terkejut lah kalau undercoat tu dia bercapuk-capuk sikit. Sebab undercoat dia punya cat dia macam cair je. Dia sekadar untuk supaya bila kita cat nanti dengan yang finish tu, dia tak berbalak. Tak adalah. Rasanya klien Cik Yat dah sampai. Jom kita join dengan klien Cik Yat. Nanti kan Cik Yat sambung balik tips yang lagi 4. Tapi tak apa, nanti kita boleh share sekali. So jom join discussion. Ada mana tu? Tak ada. Tengah live. Tak apa. Jangan nak kongsi lagi 2 tips je. Okey, sementara nak tunggu ada lagi seorang tu, so Cik share yang tips yang keempat tadi tu. Okey, tips yang keempat, kita kena pakai undercoat lah. So undercoat ni Cik yang beritahu tadi, jangan terpanjat. Kalau undercoat ni dia macam bercapuk-capuk sebab dia punya color pigment dia tu cair. Dia sekadar untuk kita buat satu lapisan sebelum kita apply yang finish coat. Fungsi dia sebenarnya adalah bila kita letak undercoat ni, bila kita apply nanti finish coat tu, kita punya color kita tak berbalak. Contohnya tak berbalak tu maknanya dia akan sekata. Sebab nanti bila base belakang kita tu akan macam simen kan. Bila simen dia ada satu color lain. Bila kita apply kita punya finish kita akan kena guna cat tu berapa kali. Kita kena cat beberapa kali untuk supaya dia lebih rata. So sesuainya kita letak yang sealer tu dululah. Sealer tu dulu. Lagi satu, untuk yang finish coat, selalunya kita apply untuk 2 coat. Undercoat kita apply satu layer lah. Itu tips yang keempat. Okey. Untuk tips yang kelima, nanti Cik Yat akan sharing lagi sebab Cik Yat dah nak kena discuss dengan klien. So insya-Allah lepas ni Cik Yat akan berkongsi lagi tips. Sorry sebab Cik Yat akan hutang lagi satu tips. Nanti Cik Yat akan beritahu dekat dalam grup. Okay, Cik Yat akan beritahu dekat dalam grup. So boleh join grup Nak Rumah Impian. So nanti Cik Yat akan share tips yang last, dan last yang memang paling penting sekali sebenarnya untuk pemilihan cat. So nanti join grup Nak Rumah Impian. So nanti Cik Yat akan share tips yang last, satu tips yang penting sebenarnya untuk cat. Okay, itu saja daripada Cik Yat hari ini. InsyaAllah kita akan bertemu lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and bye.